Kita perlukan base. Okay, kali ni saya gunakan cermin. And then saya perlukan balang. Actually, kita perlukan beberapa saiz balang. Spray ataupun cat. Masking tape dan juga glue gun. Kita ambil base ni. Okay. Alright. Kita letak. Masa untuk spray. Okay. Okey, dah biarkan kering. Okay, kita boleh buka kita punya masking tape.